Hey, what's up guys? So sekarang kita dekat area Penang Street Art tu, jauh sikit. Tapi kita nak singgah mana? China House. Ada apa kat China House? Dessert kot, orang kata sedap lah. And then macam cantik sikit tempat dia. So kita nak tengok macam mana. Let's go. 72 at Garden City, 70 reported by Dodge City and Liberal, 72 by the good folks of Laurel. Millennials. Latte. Plain water. Americano ice. Kat meja ni, dia letak kertas, lepas tu boleh doodle. China House Penang. Millennials. Yup. Unik lah. Oh, atas tu masin sikit. Masih sangat. Nama pun salted cheesecake caramel. Rumah nampak besar lah. Tak larat nak makan. So ni lah maybe doodle-doodle yang cantik. Dia dah tulis. Wow, ada masa 30.00 and is rising. And no precipitation. Sekarang kita nak naik, dia ada macam art gallery lah kat atas ni. And 1 in 5300 behind for the year so far. We'll be looking for a little bit of a change tomorrow, and of course the possibility of some scattered. Baru nak ambil gambar kat belakang, tapi ada bogil-bogil. Dah lah pakai baju Melayu full set. It's pretty interesting for the western half of the U.S. Rain showers and thunder showers will Baca sampai habis. band of really heavy snow. Snow will happen each time that you see the frontal system on Earth begin. You don't know, sit. It's betul everything. Mainlah pegang sikit. Nak baca dalam boleh. Cafe ni belah atas ni, warning tau. Dia over 18, memang over 18 pun explicit sikit. Dia macam pasal sexuality punya seni lah. Lisa. Is penipu, dia letak kat sini. Dia letak kat sini Lisa from Rome. Oh, tak nak kalah dekat Itali. Rompen. Message dia amazing works. Love it, keep it up. Itu saja untuk China House. Dia punya kek sedap lah. Sedap. Tak mahal sangat kek dia. Tak mahal sangat. Air mahal sikit lah. Air Macam mahal orang sikit kecil. lah. Kita expect macam orang besar ke apa kan. Dia punya art tu ada lah explicit sikit. Visit banyak. Explicit banyak. Untuk China House, kita orang recommend lah siapa yang nak datang. Sebab memang nice untuk chill-chill. Kalau korang datang Penang, pergi dah situ. So next destination kita nak pergi is Jetty Chu. Power of the hand. Power of the hand. Oh, cross je. Mencarut aja kerja. Orang ramai kat situ tau. Tapi sebab kita ikut cakap bini, sebagai suami Mithali kita ikut lah. Padahal tak ada orang pun kat sini lah. Tempat kereta benda tak. Bila kau ikut cakap bini kau kan, kat sini dah tak boleh nak cross ke sana lah. Macam mana tu? Macam mana tu? So dalam saat ni kita kena sabar lah. Banyak bersabar. Boleh jalan kan, dah sana lah. Kau nak ke depan sikit lagi, tak jumpa lagi dia punya Jetty tu kan. Berangin gila. Datang sini memang enjoy scenery, enjoy angin-angin ni, enjoy bunyi boat, bunyi laut, semua. Sekarang tengah hujan. So balik Ni nak pergi ke Nasi Kandar Beratur. Sebab semalam kita pergi Din Maju. Beratur punya lama. Lepas tu biasa je. Saya tak berbaloi lah. So kita nak try Nasi Kandar Beratur. Still Beratur kak. Tak belajar dari silapan. Tak tahu lah. Nak cuba kak. So kita start Beratur dululah. Ini suasana kalau berjalan kat Penang. We cross road like that because we are Malaysian. Belakang ni Masjid Kapitan Keling. Dia punya ceramah tu dalam bahasa Tamil. First time lah saya dengar. Silap. Nak pergi Nasi Kandar Beratur. Tapi sekarang pukul 8.
Rupanya dia buka pukul 10. Ada orang confident je buka pukul 8 ni, pukul 8. Rupanya ada sebelah tu ada nasi kandar Kapitan masjid. Kapitan Masjid Keling. Memang sebelah betul-betul masjid lah kat lorong tu. Kita nak pergi dekat Sikandar Hamidah. Harap-harap tak beratur lah. Orang cakap tak beratur. Tapi tak apa, kita dapat suasana berjalan dekat tengah-tengah Penang dah. Saya punya negatif, ada positif tau. Nak cover tu dah salah. Berjalan-jalan di waktu malam di Penang untuk mencari nasi kandar. Hamidah ni kena beratur sikit lah. Tak panjang. Oh, dia nasi kandar. Kuah campur. Banjir, extra banjir. Banjir ah? Bos, saya punya kari sikit lagi. Banjir sikit lagi. Kita ambil makanan. Dia ada 2-3 lot, lepas tu baru yang tempat makan yang okey sikit lah. Sini. Ramai orang sampai naik tangga pun berhenti. Traffic jam. Ayam goreng, telur masin, sotong kari, kopis. Tu ni apa kan? Telur rebus, telur ikan, kacang panjang, kopis dengan cili. So, harga semua dalam 37. So okey lah kan. Tu mama punya standard. Ada sotong, ada ayam, ada telur ikan, ada telur biasa. Nak makan jap. Ayam je aku dapat bahagian dada. Tak suka. So yang kurang sikit lah markah dia. Lepas tu kari dia, aku ambil kari sotong. Kurang sikit lah rasa je kan. Kari dia macam berempah. Lepas sikit lah tapi cair. Tak ada rasa. Tak rasa kari sangat. Kuah kosong macam tu. Oh, tak tahu apa yang hype sangat pasal kari kat Penang ni. Memang lah. Makcik kaunter dia tegur. Dia cakap jarang kita dapat orang pakai full set baju Melayu datang main makan. Lepas tu dia cakap dengan pekerja dia, next time hang pakai baju Melayu ni. Tu nampak berseri lah. Nampak berseri. Gitu. Berseri belanja lah kan. Tapi tak ada belanja pun. RM5 je pun. RM5. RM5 pun. Ais kosong 2, 65 sen. Itu saja untuk jalan-jalan kat Penang. Tengok. Like, share and subscribe. Follow my Instagram amir.imran_.